Sebuah rakaman video memaparkan beberapa orang lelaki disyaki warga asing sedang asyik bermandi manda di kawasan kolam renang sebuah bangunan terbiar telah tular di media sosial. Bangunan terbiar itu dahulunya merupakan sebuah hotel yang terletak di Johor Bahru yang dikenali sebagai The Putri Pacific Hotel. Namun ianya terpaksa ditutup ekoran penularan COVID-19 yang melanda negara suatu ketika dulu. Kelibat warga asing yang mandi manda di situ telah menimbulkan persoalan di kalangan warga net di mana ada yang mendakwa jumlah mereka semakin ramai dan ada yang telah menjadikan bangunan tersebut sebagai tempat tinggal mereka.